Ya, itu antara perkembangan langsung dari Kuching Sarawak. Terima kasih Bu Mawen. Seterusnya kita ke Sabah. Antara paparannya berhubung persiapan Polis Diraja Malaysia menjelang Pilihan Raya Umum DUN Sabah. Untuk butiran lanjut kita terus bersama Jovinia Jim Lajim kita langsung terus ke sana. Jovinia. Kamal, terima kasih. Salam sejahtera. Polis Sabah telah membuat perancangan awal berhubung penugasan anggota sempena pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 yang dijadual 26 September depan. Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Zaini Jas berkata perancangan itu termasuk mengenal pasti keperluan sumber manusia berikutan pertambahan 13 dun baharu menjadikan jumlah keseluruhan 73 dun akan dipertandingkan. Kita juga telah mengambil kira uh, keperluan-keperluan penugasan, mengambil kira kemarahan-kemarahan yang perlu diberi kepada personal kita eh? uh, dan juga logistik-logistik yang ada. Sebab kalau dulu uh, tempat mengundi kurang dengan adanya pertambahan uh, kerusi, kita, kita yakin tempat saluran mengundi juga bertambah dan kita perlu latih lebih ramai lagi personal kita. Menurut Datuk Zaini, persiapan itu masih lagi diteruskan. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan perpisahan terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Johar mengenai perpindahan beliau ke bahagian pentadbiran Jabatan Pengurusan Bukit Aman. Datuk Zaini akan melapor diri di jabatan itu pada 1 September depan. Pematuhan terhadap prosedur operasi standard SOP serta kerjasama yang padu daripada semua pihak dilihat membolehkan pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri DUN Sabah ke-16 dapat dilaksanakan antaranya penjarakan fizikal, pemakaian peritup separuh muka dan penggunaan cecair pembasmi kuman. Menurut pensyarah kanan Fakulti Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah UMS, Dr. Shahruddin Awang Ahmad, sebagai contoh kejayaan pilihan raya kebangsaan di negara Singapura serta pilihan raya kecil di China membuktikan pematuhan terhadap SOP tidak menghalang untuk mengadakan pilihan raya walaupun terdapat sedikit kebimbangan dalam kalangan masyarakat. Dengan ada SOP yang khusus yang tertentu kita masih boleh melaksanakan PRN dengan jayanya. Jadi ini adalah template, ini adalah bukti bahawa PRN yang masih boleh dilaksanakan. Yang penting matlamatnya jelas dan semua pihak memberikan kerjasama yang padu. Dr. Syahrudin berkata kepada RTM dalam temu ramah khas di Kota Kinabalu. Menurutnya dalam suasana norma baru, ceramah dalam talian dan penggunaan bahan kempen dalam bentuk infografik, rakaman video, Facebook Live serta bahan-bahan audiovisual wajar digunakan. Ia sebagai langkah membendung penularan COVID-19 berbanding dengan mengadakan perhimpunan besar-besaran seperti ceramah berkelompok dan lawatan rumah ke rumah. Ditanya mengenai pengundi muda khususnya di kawasan Dun Baru beliau berkata golongan muda dijangka lebih banyak melaksanakan tanggungjawab kerana ianya merupakan kali pertama mereka mengundi. Sambutan Maal Hijrah peringkat negeri tahun 1442 Hijrah 2020 Masihi akan berlangsung dalam majlis ringkas di Masjid Negeri esok. Mufti Negeri Sabah Datuk Haji Bungsu Aziz Jaafar berkata sambutan diadakan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara. Kepada kaum muslimin muslimat yang ingin sama-sama merasai kehangatan sambutan tahun baru Hijriah 1442, maka tidak ada larangan untuk menyertai majlis-majlis yang dianjurkan di masjid-masjid yang tertentu. Tetapi pastikan sekali lagi SOP itu dikekalkan, semua arahan mesti dipatuhi. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di Putatan. Katanya jumlah peserta juga dihadkan selain perlu mematuhi SOP yang ditetapkan bagi mengekang penularan COVID-19. Umat Islam yang ingin menyertai sambutan ini juga harus mendaftarkan diri menerusi aplikasi MySejahtera. Seramai 10 pendatang asing tanpa izin parti yang cuba menyusup masuk ke negara ini dari Filipina ditahan Pasukan Gerakan Am PGA Tawau di perairan perantaraan Pulau Bohedulang, Pulau Pompom sempurna melalui opbenten Covid Sabtu lalu. Kesemua yang ditahan berumur antara 3 hingga 47 tahun, terdiri 6 lelaki, seorang wanita dan 3 kanak-kanak. Menurut Pegawai Pemerintah Batalion 14 PGA Tawau, Superintendent Muhammad Yaakob Murad, kesemua parti yang menaiki bot pam berkenaan ditahan kira-kira 5.15 petang selepas berjaya dipintas pasukan PGA yang melakukan rondaan di perairan tersebut. Pemeriksaan lanjut mendapati kesemua parti tidak mempunyai sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Turut dijumpai lima beg berisi pakaian dan 21 keping mata wang peso Filipina, pelbagai not bernilai 6310 peso. Turut dirampas, bot pam berkenaan tiga jerikin berisi minyak petrol dan dua buah enjin bot pam dengan keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai RM3,373. Kesemua tangkapan dan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis daerah Semporna untuk siasatan lanjut. Baik, saudara sekian perkongsian berita dari negeri di bawah bayu dan bersama kita mencegah COVID-19, lindungi keluarga dan sentiasa pantau status kesihatan. Dengan itu kita kembali semula bersama Kamal di Angkasa Polis. Silakan.